pembelajaran secara maya. So pada minggu ini cikgu akan teruskan dengan pembelajaran prinsip akaun tingkatan 4 di mana bab yang ketiga iaitu dokumen perniagaan sebagai sumber maklumat. So kali ini pembelajaran secara maya di mana pelajar perlu melihat video yang diberikan oleh guru. Selepas itu sebarang persoalan pelajar perlu boleh menanya dalam grup WhatsApp yang telah disediakan. Jom. Okey, baiklah kelas. Okey, kita teruskan lagi pembelajaran pada minggu yang kedua pada bulan 4 ini. Okey, so untuk kelas prinsip akaun tingkatan 4 di bawah tajuk bab yang ketiga iaitu dokumen perniagaan sebagai sumber maklumat. Okey, pada minggu lepas cikgu dah terangkan serba sedikit iaitu tajuk utama iaitu di bawah tajuk dokumen perniagaan cikgu terangkan kepentingan dokumen perniagaan and then dokumen perniagaan beberapa jenis. Okey, betul tak? Cikgu dah terangkan. So, untuk minggu ni cikgu akan perjelaskan satu per satu. Okey. So, kita pergi kepada aliran dokumen perniagaan pun cikgu dah terangkan pada minggu lepas. So, untuk minggu ni cikgu akan terangkan iaitu dokumen sumber dahulu. Okey. Dokumen sumber. Okey. Dokumen sumber. Apa yang dimasukkan dengan dokumen sumber? Beberapa jenis yang ada dalam dokumen sumber. Okey, cikgu harap kamu bersedia dengan modul yang cikgu berikan. Kamu boleh rujuk pada modul tersebut sambil kamu melihat video yang cikgu berikan ini. Okey, so untuk kelas minggu ni cikgu akan fokus iaitu sumber, dokumen sumber. Cikgu highlight kat sini. Okey, dokumen sumber. Okey, so dokumen sumber dalam prekod ni penting. Okey. Kenapa penting? Okey, cikgu akan zoom kat sini sikit. Okay, cikgu akan zoom. Okey. Yang pertama dokumen sumber ialah bil tunai. Apa yang dimasukkan dengan bil tunai? Okey, so bil tunai merupakan, okey cikgu highlight kat sini. Okey. Apa yang dimasukkan dengan bil tunai? Okey, bil tunai. Okey, bil tunai merupakan dokumen perniagaan yang dikeluarkan oleh penjual apabila menjelaskan bayaran dengan serta-merta secara ni. Apabila menjelaskan, okey cikgu highlight kat sini, menjelaskan bayaran dengan serta-merta secara tunai. Contoh situasi kat sini, kamu pergi kedai, kamu ambil barang, kamu beli, kamu bayar kaunter, terus kamu dapat bil. Betul tak? Sebab kamu bayar duit, kamu cakap saya nak receipt sekali, so dia akan bagi bil tunai lah. Secara manual. Ni bil tunai ni secara manual. Dalam bil tersebut, dinyatakanlah apa yang kamu beli. Betul tak? Ha, itu maksudnya bil tunai. Bil tunai merupakan dokumen perniagaan yang dikeluarkan oleh penjual lah. Penjual yang keluarkan bil tunai. Bukan pembeli. Okey? Dengan serta-merta secara tunai. Okey, boleh? Okey, bil tunai disediakan dalam dua salinan. Okey, yang pertama ialah bil tunai asal eh. Yang pertama ialah bil tunai asal merupakan bukti belian secara tunai oleh pembeli. Sumber maklumat untuk perekodan dalam jurnal pembayaran tunai atau buku tunai. So, kamu akan rekod dekat buku tunai, sisa belah kredit dan juga kamu akan buka satu jurnal pembayaran tunai lah. Sebab kamu bayar secara tunai. So, dalam bil tunai ada dua kamu kena rekod. Dalam satu pembayaran tunai, dalam buku tunai kamu kena rekod satu and then kamu kena buat jurnal pembayaran tunai. Okey, manakala yang kedua ialah bil tunai salinan pula. Untuk salinan merupakan bukti jualan secara tunai bagi penjual, yang asal tu kita bagi kepada kita punya pembeli. Yang tunai, yang salinan tu kepada penjual. Sumber maklumat untuk perekodan dalam jurnal penerimaan tunai. Ingat eh? Beza. Kita akan rekod dalam jurnal penerimaan tunai dan buku tunai di sebelah debit. Ingat. Bil tunai, salinan kita akan rekod dekat debit. Yang asal kita akan rekod dekat kredit. Okey. Boleh? Boleh ingat belajar? Ingat, jurnal pembayaran tunai kita akan rekod bil tunai yang asal. Jurnal penerimaan tunai kita akan rekod dekat bil tunai salinan. Itu merupakan yang berkaitan dengan bil tunai. Okey, boleh? Okey, kita pergi yang kedua ialah keratan cek. Apa pula yang dimasukkan dengan keratan cek ni? Okey, so cikgu highlight kat sini. Okey, keratan cek. Okey, keratan cek merupakan rujukan bagi pembeli apabila menjelaskan bayaran menggunakan cek. Maknanya, dia bukan bayar secara tunai, dia bayar secara cek. Dia bawa cek tu, dia bayar. Okey, itu maksudnya keratan cek.
Gerakan cek merupakan rujukan bagi pembeli apabila menjelaskan bayaran menggunakan cek. Sumber maklumat untuk perekodan adalah jena pembayaran tunai ni, jena pembayaran tunai dan juga buku apa? Buku tunai. Di sebelah mana? Di sebelah kredit. Ingat eh, di sebelah kredit. Itu merupakan keratan cek. Okey, boleh? Okey, so dah dua dah kita belajar iaitu bil tunai dan juga keratan cek. Okey, kita pergi yang ketiga pula. Okey, yang ketiga apa? Yang ketiga ialah berkaitan dengan invoice. Apa pula invoice ni? Okey, invoice. Okey, apa dimasukkan dengan invoice? Okey, invoice merupakan dokumen yang dikeluarkan oleh penjual. Okey, ingat eh, invoice ni dikeluarkan oleh penjual untuk memaklumkan. Ha, ni, untuk memaklumkan. Cikgu halat kat sini lah untuk memaklumkan tentang jualan, okay, tentang jumlah hutang yang perlu dibayar oleh pembeli. Maknanya penjual akan hantar kepada pembeli supaya peringatan berapa yang perlu bayar. Itu merupakan invoice. Invoice tu berkaitan dengan apa detail, berapa yang perlu dibayar. Okey, boleh? Ha. Okey, invoice diserahkan oleh penjual berdasarkan nota serahan yang telah diserahkan oleh pembeli. Minggu lepas cikgu dah terangkan kan, aliran-aliran antara penjual dan juga pembeli. So, minggu ni cikgu akan terangkan berlakunya, macam mana berlakunya pengaliran tunai ni. Okey, invoice disediakan oleh penjual berdasarkan nota serahan yang telah disahkan oleh pembeli. Seterusnya ialah invoice dikeluarkan apabila urus niaga dijalankan secara kredit lah. Maknanya secara hutang. Kalau secara hutang, dia ada invoice. Sebab contohnya kita akan bagilah sebagai peringatan kepada penghutang tersebut. Okey, boleh? Okey, itu berkaitan dengan invoice. Eh? Okey, seterusnya kita pergi kepada receipt. Apa pula dimasukkan dengan receipt? Okey, cikgu dah, cikgu rasa receipt ni semua orang faham kot. Kan? Setiap kali kita beli barang ke kedai ke, kita akan dapat receipt, betul? Biasanya receipt-nya kamu buat apa? Kamu buang je kan? Ha, okey. So, receipt merupakan dokumen perniagaan yang dikeluarkan sebagai bukti akuan. Okey, kat sini cikgu highlight. Okey, bukti akuan penerimaan dan pembayaran tunai. Pembayaran tunai atau cek. Ah, bukti pembayaran lah kalau receipt ni. Betul tak? Ada setengah orang tak nak receipt, ada setengah orang nak receipt. Ah, bukti pembayaran. Okey, receipt disediakan apabila pembeli menjelaskan bayaran. Nah, apabila kita bayar, bayar duit, kita akan dapat receipt. Okey, boleh? Receipt boleh dijadikan bahan bukti di mahkamah. Eh? Ah, okey, receipt boleh dijadikan bahan bukti di mahkamah. Okey, boleh faham? Ini merupakan dokumen sumber. Okey, seterusnya kita tengok pula apa pula dokumen sumber berikutnya. Okey, berikut. Okey, so lagi ialah nota debit. Apa yang dimaksudkan dengan nota debit? Okey, ni nota debit. Apa yang dimaksudkan dengan nota debit? Nota debit merupakan invoice tambahan. Kerja gua ialah kat sini ialah invoice tambahan. Okey, invoice tambahan yang dihantar oleh penjual kepada pembeli. Penjual dihantar kepada pembeli untuk memberitahu bahawa akaun pembeli telah didebitkan. Itu merupakan nota debit. Okey, boleh? Tujuannya adalah untuk menambah jumlah. Okey, tujuan dia ialah untuk menambah jumlah amount di dalam invoice kerana terkurang nilai daripada yang sebenarnya. Disebabkan apa? Disebabkan dekat sini. Kamu tengok kat sini. Disebabkan oleh yang pertama ialah catatan tertinggal. Catatan tertinggal dalam invoice seperti okey, seperti apa yang selalunya tinggal ni? Okey, iaitu cas angkutan, belanja pos, cas peti barang atau tin. Okey, boleh? Yang kedua disebabkan oleh sesuatu butir dikenakan bayaran yang kurang kerana kesilapan pengiraan. Ah, berlaku kesilapan pengiraan. Okey, boleh? Okey, seterusnya ialah faedah dikenakan. Yang C ni ialah okey, cikgu highlight kat sini. Okey, faedah yang dikenakan kerana pembeli lewat menjelaskan bayaran. Okey, faedah dikenakan kerana pembeli lewat menjelaskan bayaran. Eh, okey, last sekali ialah charge tambahan kerana menukar barang. Okey, itu merupakan nota debit. Apa pula dimasukkan dengan nota kredit? Okey, kita lihat kat sini perbezaan dia apa. Okey, untuk nota kredit pula,
Cikgu Haila kat sini nota kredit. Okey, apa pula beza dengan nota kredit ni? Nota kredit merupakan dokumen yang dihantar oleh penjual kepada pembeli bagi memberitahu bahawa akaun pembeli ni, akaun pembeli telah dikreditkan bagi mengurangkan hutang pembeli. Ha, itu merupakan nota kredit. Jumlah amount dalam invoice asal telah terlebih nilai daripada yang sebenarnya. Kerana apa? Okay, so yang pertama ialah disebabkan oleh pembeli memulangkan barang niaga kerana tidak berkualiti, rosak, salah saiz atau jenama. Akan wujudnya adalah nota kredit lah. Okay, kalau kita beli barang tu rosak, tak berkualiti, salah saiz atau tidak berjenama, kita akan berlakunya ialah apa? Nota kredit lah. Okay. Pembeli memulangkan rak atau bekas kosong yang telah dicas dalam invoice. Seterusnya ialah jumlah dalam invoice terlebih nilai kerana salah pengiraan. Okey, boleh juga tersalah kan. And then commission atau allowance diberikan kepada pembeli. Kita boleh yang ni. Okey. Okey, itu merupakan nota kredit. Okey, boleh belajar nota kredit. Okey. Okey, seterusnya kita pergi kepada nota kredit dah. Okey, maklumat debit. Apa dimasukkan dengan maklumat debit? Maklumat debit merupakan maklumat debit. Apa yang perlu dimasukkan dengan maklumat debit ini? Okey, maklumat debit merupakan penyata yang dihantar oleh pihak bank kepada pemilik akaun untuk memaklumkan bahawa akaunnya telah didebitkan atau dikurangkan dengan jumlah tertentu berserta dengan sebab. Mana pihak bank yang akan hantar maklumat debit ni? Kenapa kita keluarkan duit? Kenapa berlakunya pengurangan duit? So dia akan bagi tahulah apa yang berlaku . Okey, antara sebab-sebab, okey kat sini kamu boleh lihat kat sini ialah antara sebab-sebab akaun telah didebitkan berkurang. Yang pertama ialah bayaran dikenakan oleh bank seperti charge bank, kat sini ialah seperti charge bank atau commercial bank, buku cek. Cek tak laku dan faedah atas overdraft. Okey, perintah sedia ada atau arahan tetap seperti bayaran premium dan juga insurans dan juga yuran kelab . Okey, seterusnya kita pergi kepada maklumat kredit. Apa pula dimasukkan dengan maklumat kredit? Tadi maklumat debit, sekarang kita pergi kepada maklumat kredit. Maklumat kredit ialah penyata yang dikeluarkan oleh bank untuk memberitahu pemilik akaun bahawa bank telah mengkreditkan atau menambahkan akaunnya dengan jumlah tertentu berserta dengan sebabnya. Itu maklumat kredit. Okey, boleh? Sebab-sebab akaun dikreditkan. Okey, yang pertama ialah dividen yang diterima oleh bank bagi pihak pelanggannya, pindahan kredit iaitu penerimaan daripada pelanggan yang dibayar terus ke akaun bank pelanggan. Okey, pelanggan. Seterusnya ialah faedah atas simpanan tetap pelanggan dimasukkan terus oleh pihak bank. Itu ialah maklumat kredit. Okey, maklumat kredit. Mana apa-apa maklumat dalam akaun kita, bank akan bagi tahu kita. Okey, boleh? Faedah atas simpanan tetap. Okey, boleh? Okey, so yang terakhir ialah slip daftar tunai. Apa pula dimasukkan dengan slip daftar tunai ni? Okey, slip daftar tunai merupakan penyata bercetak yang dikeluarkan daripada mesin daftar tunai penjual dan apabila pembeli membayar secara tunai. Okey, yang kedua ialah slip daftar tunai tidak mencetak nama pembeli yang membuat pembayaran. Okey, membuat pembayaran. Okey, so untuk minggu ni cikgu akan terangkan sampai di sini saja berkaitan dengan beberapa jenis iaitu dokumen sumber. Okey, boleh faham pelajar? So cikgu harap kamu faham apa penerangan yang cikgu beritahu. So selepas kamu melihat video yang cikgu terangkan ini, cikgu harap kamu dapat menjawab beberapa soalan yang cikgu sediakan dalam modul
tersebut. Dan sebarang persoalan, pertanyaan, kamu kamu boleh menanyakan dalam grup WhatsApp yang telah disediakan. So, cikgu harap kamu faham. Okay, so insyaAllah kita akan jumpa di lain masa. Okay, Assalamualaikum.